Kita sambung soalan nombor 6. Jadual B menunjukkan taburan markah dalam peratus bagi 30 orang murid dalam satu ujian. Ada 2 markah, maka soalan ini adalah soalan senang. Highlight dahulu 30 orang murid. Sebab ini berkait rapat dengan cara kita mencari nilai X. Oke. Hitung nilai X. Apa itu nilai X? Kita rujuk pada jadual. X dalam jadual ada terletaknya X, maka kita perlu cari bilangan X itu. Macam mana kita cari? Kita sudah tahu bahawa bahagian ini adalah bilangan murid. Berapa orang bilangan murid untuk ujian itu? 30 orang. Artinya hasil tambah 6 tambah 7 tambah 8 tambah X tambah 4 sama dengan 30. 6 tambah 7 tambah 8 tambah X tambah 4 sama dengan 30. Kita tambah dahulu. 6 tambah 7 tambah 8 tambah 4 sama dengan 25 tambah X sama dengan 30. Maka X bawa dia ke sebelah, dia akan jadi tolak 25. Maka 30 tolak 25 sama dengan 5. Maka nilai X ini adalah 5. Dapat 2 markah. Lengkapkan jadual di bawah. Markah bilangan murid titik tengah. Artinya soalan ini minta kita selesaikan titik tengah. Titik tengah sudah kita belajar sebelum ini. Cara pengiraan dia sangat mudah. Kita ambil, saya letak tepi dulu. 30 tambah 39 bagi 2. Dapatlah 34.5. Kita buat yang seterusnya. 40 tambah 49 bahagi 2. 44.5. Kalau kita tengok sekarang, seolah-olah ada penambahan sebanyak 10. 10 itu adalah saiz selang kelas. Kita coba buat, sebab kalau kita tambah 10 bahagian ini, jawapannya adalah 54.5. Coba kita kira dahulu untuk kepastian. 50 tambah 59 sama dengan bagi 2, 54.5. Sama kan? Artinya kita hanya perlu tambah sahaja supaya cepat kita selesaikan soalan ini. 64.5, 74.5. Terus dapat 1 markah. Soalan C. Ini. Cikgu buat C ini bawah. Okey. Menggunakan skala 2 meter 2M. Ingat, dalam mana-mana soalan skala dia mesti 2 cm. Tolong buat pembetulan. Cikgu highlight dahulu. 10 markah untuk paksi mengufuk dan 2 cm kepada paksi mencancang. Lukis histogram. Kalau cikgu buat dulu nota bagi histogram. Kalau histogram dia ada 2 paksi. Paksi yang pertama, paksi yang mengufuk. Cikgu buat dulu mengufuk. Mengufuk ini kita akan guna titik tengah. Manakala paksi mencancang ini pula adalah bilangan murid. Tapi kebiasaannya kita anggap dia sebagai kekerapan.
Oke, kalau bentuk histogram semua mesti 4 segi, kotak-kotak. Dalam banyak-banyak soalan, cikgu pernah bandingkan ada dua cara buat kita buat histogram ini, sama ada kita sambung pada paksi ataupun tidak. Tapi kalau cikgu lebih suka buat ada jarak seperti ini. Ini adalah histogram. Di mana kedudukan titik tengah? Kedudukan titik tengah sudah tentu berada di tengah-tengah. Jangan keliru. Mari kita gunakan kertas graf supaya lebih jelas kamu nampak. Untuk histogram, biasanya kita akan guna paksi ataupun garis yang paling tepi. Isi ini dia. Kalau cikgu galakkan saja kamu tiru saja apa yang cikgu buat. Oke. Jangan guna pen, pastikan guna pensel. Kenapa cikgu guna pen kali ini? Sebab cikgu tidak ada pensel sekarang. Cikgu buat dahulu, kamu tengok saja. Dalam nota yang cikgu buat, kegerapan dengan titik tengah. Tolong ingat, itu benda pertama yang kita buat. Bilangan murid. Tapi cikgu rasa kamu akan buat dengan kemas lagi nanti. Bagian bawahnya pula adalah titik tengah. Oke, mari kita buat. Seperti biasa, bagian ini kita tandakan dahulu mana kedudukan titik tengah tuh. Kalau kita perhatikan betul-betul dalam setiap graf kita akan perasan bahwa ini nampak. Oke, dibagi tahu 2 cm itu adalah 10 marka. Artinya titik yang ini kita ambil sebagai titik tengah yang pertama, yaitu 34,5. Tambah lagi 2 cm. Bila kamu biasa buat graf, kamu akan tahu dia adalah T2 cm. Kalau kamu tengok pun ini adalah 2 cm. Oke, cukup buat dahulu. Siap. Sudah siap kita punya histogram, kita punya titik tengah untuk histogram kita. Oke, untuk bagian yang ini pula, bagian di sini pula, bagian yang ini pula kita bermula dengan kosong. Diberitahu 2 cm kepada seorang murid. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kita sudah tahu bahwa nilai tertinggi dalam jadwal adalah 8, tapi jangan biasakan 8, kita ambil pada 10 paling dekat, yaitu sini 9 dan sini 10. Ambil pembaris, sukatlah, pastikan semuanya itu adalah 2 cm. Semuanya 2 cm. Oke. Sekarang memplot titiknya pula. Sekarang kita tengok kalau 34,5. Oke. Kalau 34,5 bilangannya adalah 6. Ambil pembaris. Garis. Buatlah dia X. Oh, no. Buatlah dia sebagai X. 44,5 7. 54,5 8. 54,5 8. 6 7 8. 34,5 7 45 dan seterusnya. Oke, 64,5 adalah 5. 64,5 adalah 5. 64,5. 74,5 adalah 4. Oke, ini yang akan tricky sedikit. Kalau kamu perasan, oke, kamu garis di antara, kamu perlu garis bagian ini, bagian titik antara ini, kamu perlu garis. Ini nampak? Oke, nampaknya perlu dikasih tinggi lagi. Coba nampak sudah. Boleh nampak? Oke, lepas itu kita buat lagi di sebelah dia. Oke, tolong ingat jangan guna pen, gunalah pensel. Boleh. Seterusnya lagi, garis lagi yang di tengah, ambil yang paling tinggi. Oke, kita dapati sampai sini.
garis lagi. Ingat, jika tidak gunakan guna pensel sebab kalau salah susah kita mempadam semula. Siap. Itu adalah kita punya histogram untuk D. Seterusnya, nyatakan taburan histogram bagi data tersebut. Untuk jawabannya kita rujuk pada kita punya soalan. Adakah bentuk ini? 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 Kita bentuk ini, ada ini, ke ini. Tapi kita tengok bentuk dia adalah berbentuk lonceng. Oke, jadi jawabannya bentuk taburan histogram ialah, tapi ialah tipnya titik-titik jawaban kemarin berbentuk lonceng. Oke, itu saja. Kalau ada soalan, tinggalkan pertanyaan di bagian komen. Jumpa lagi.